Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel, saudara-saudara sekalian, kita dikejutkan dengan kononnya uh, calon kepada ahli kabinet baru Anwar Ibrahim yang akan menggantikan Menteri KPDN yang baru. Ini senarai baru ada dua orang yang kononnya telah pun diwar-warkan dan salah seorangnya ialah ahli parlimen yang paling lantang di dalam Dewan Parlimen siapa lagi kalau bukan Ahli Parlimen Hulu Langat beliau memberikan komen beliau bersyukur jika beliau benar-benar dilantik menerajui KPDN sebelum kita teruskan ulasan kali ini apa pendapat anda kalau MP Hulu Langat ini benar-benar dilantik sebagai um, um, Menteri di KPDN Ahli Jawatan Kuasa Pusat Amanah Muhammad Sani Hamzan membayangkan bahawa dia bersedia untuk berkhidmat sebagai Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan kos sara hidup yang baru sekiranya dilantik. Bercakap kepada pemberita di Ipoh, Sani berkata, keputusan itu terletak di tangan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Jelasnya, amanah telah mengemukakan sekurang-kurangnya dua calon pengganti untuk jawatan yang ditinggalkan kosong Sejak kematian, 4, uh, kematian bekas timbalan presiden Amanah Salahuddin Ayub empat bulan yang lalu, kita pun tak tahu bila tarik lantikan. Cuma diberitahu dalam masa terdekat, kata beliau, parti Amanah sudah menghantar nama untuk mengisi jawatan tersebut. Sekarang terpulang kepada perdana menteri menentukannya, kata ahli Parlimen Hulu Langat itu. Setakat ini tidak jelas sama ada parti lain dalam kerajaan juga telah mengemukakan calon untuk dipertimbangkan oleh Anwar Ibrahim. Sani bagaimanapun tidak mendedahkan nama yang dikemukakan. Cuma saya dengar-dengar macam nama ahli parlimen hulu langat kuatlah katanya. Cuk kalau Perdana Menteri lantik saya sebagai Menteri KPDN, saya panjatkan kesyukuran kehadirat Allah katanya dalam nada berseluruh seperti dilapor Sinar Harian. Jumaat lalu, Anwar membayangkan kemungkinan rombakan kabinet menjelang akhir tahun selain menggantikan jawatan Salahuddin yang kini ditugaskan sementara kepada Menteri Jabatan Perdana Menteri, Armizan Muhammad Ali. Berbagai komen daripada netizen berkait dengan isu lantikan Menteri KPDN yang baru ini, mereka menjawab, lebih eloklah, elok dielakkan, tak mahu nanti ada sanusi versi 2, kata Tok Mudim. Gray Gupi pula menjawab, mimpi betul. Teruskanlah kau mimpi lagi. Uh, lagi baik pulang balik kampung tanam ubi kayu lah, kata Grey Gupi. Peris Brison kata, malu lagi memalukan. Lilah tahap pemimpin, kata beliau. Uh, banyak lagi lah komen-komen daripada netizen yang saya rasa... Uh, Terpulang pada anda untuk menilai sendiri dan pada pendapat saya Hulu MP Hulu Langat uh, boleh dicuba untuk menjadi uh, ahli parlimen uh, menteri kepada KPDN ini. Selain daripada kelantangan suara beliau di ahli parlimen, beliau juga amat berani dan saya rasa um, kelantangan dan keberanian uh, ahli parlimen Hulu Langat ini boleh digunakan di dalam um, menjalankan tugas sebagai menteri supaya tidak ada yang berani untuk melawan. Nah, undang-undang berkaitan dengan kos sara hidup, KPDN dan sebagainya. Apa pula pendapat anda semua? Kalau di ruangan Malaysia kini itu pendapat-pendapat daripada netizen, apa pula pendapat anda? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Pagi ini kita dikejutkan lagi dengan satu lagi pendedahan dan satu lagi isu yang paling menarik. Puan berkata, ahli Parlimen Kerajaan terbang ke Perikatan Nasional jika kereta Rizwan terbang. Wah, begitu uh, mustahilnya ahli-ahli uh, parlimen kerajaan nak terbang ke Perikatan Nasional sehingga puad meng, uh, mengandaikan ataupun menyamakan kalau ahli parlimen kerajaan terbang ke Perikatan Nasional maka ahli parlimen uh, iaitu Ridzuan punya kereta pun terbang juga kata beliau begitu mustahilnya akan berlaku Anggota Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO memilih cara tersendiri untuk menanggapi dakwaan salah seorang pemimpin bersatu yang mendakwa akan ada peralihan sokongan dari kerajaan kepada pembangkang tidak lama lagi Menurut Muhammad Fuad Zarkasi, dia berasa terkejut dengan dakwaan Rizwan bahawa kononnya selama 10 orang ahli parlimen di blok kerajaan akan menyeberang menyokong Perikatan Nasional yang lebih malang lagi cerita ini sudah berkali-kali dineratifkan, diceritakan, diulang dan diulang dan diulang lagi. Tetapi apa yang berlaku bukannya daripada kerajaan yang melompat atau menyeberang, tetapi daripada perikatan nasional pula yang asik menerbangkan diri. Menurut Puad, dia berasa terkejut dengan dakwaan Rizwan. Kononnya seramai 10 orang ahli Parlimen Blok Kerajaan menyeberang menyokong PN. Kata beliau langkah itu jika menjadi kenyataan dianggap bakal menyaksikan jatuhnya kerana Malaysia sekali lagi. Dalam keadaan terkejut itulah Muhammad Puad berkata, dia percaya ia boleh berlaku hanya jika kereta terbang yang diilhamkan Muhammad Rizwan satu ketika dulu menjadi kenyataan. Dakwaan Muhammad Rizwan memang kejutan. Tetapi itu hanya akan berlaku jika kereta terbang yang dirancang oleh Rezuan semasa menjadi menteri dulu boleh terbang katanya semalam. Politik negara terkini menyaksikan peralihan sokongan lima ahli parlimen bersatu PN kepada kerajaan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ia dimulakan oleh ahli parlimen Kuala Kangsar Iskandar Zulkarnain Abu Khalid dan yang terbaru membabitkan Syed Abu Husin Afiz said Abdul Fasal. Ini berlaku ketika perikatan nasional Burung Kali mendakwa mereka dalam perancangan mengambil alih kerajaan seperti yang pernah berlaku membabitkan Bersatu dan segelintir ahli parlimen PKR pada tahun 2020. Perkembangan itu berlangsung ketika akta anti lompat parti sudah berkuat kuasa dan mencadangkan ada kelompangan yang wujud sehingga berlaku boleh dimanipulasi untuk rekod projek kereta terbang dicadangkan Rizwan pada Februari 2019 ketika dia berkhidmat sebagai Menteri Pembangunan Usahawan dan Kerajaan PH katanya prototipe kereta itu sudah ada dan dijangka diperkenalkan kepada orang ramai pada 2019 juga dan didakwanya selamat serta mampu terbang pada altitud rendah Muhammad Buat bagaimanapun memberi gambaran dia sangat spektikal terhadap dakwaan Rezuan mengenai peralihan sekuan kepada Perikatan Nasional itu. Kata beliau, selagi kereta terbang mustahil terbang, maka 10 orang batch pertama itu juga mustahil terbang ke Perikatan Nasional, kata beliau lagi. Yang menjadi persoalan daripada netizen ialah dari mana 10 orang ahli parlimen yang mahu terbang itu. Dan apa alasan mereka untuk terbang? Tiada alasan untuk mereka terbang. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini kejutan terbesar daripada pas untuk parti bersatu pada pendapat saya. Ini apabila pas telah menang besar di par, uh, parlemen kemaman baru-baru ini, sehingga... Ia menimbulkan pelbagai desas-desus daripada penganalisis politik dan pemerhati politik. Ada yang mengatakan bahawa PAS bakal mengambil alih uh, teraju kepimpinan pembangkang, iaitu pengerusi Perikatan Nasional dan Ketua Pembangkang. Sehingga kan ada beberapa pemimpin juga telah mencadangkan supaya Hamzah Zainuddin dan uh, Muhyiddin Yassin digantikan oleh Samsuri Ahmad Ahmad Samsuri yang merupakan calon perdana menteri daripada Perikatan Nasional daripada PAS maka dengan itu kata mereka adalah lebih relevan uh, supaya Ahmad Samsuri mengambil alih kepimpinan daripada parti pembangkang dengan satu lagi pengakuan daripada Takyudin Hassan yang turut memberikan gambaran bahawa PAS kini sedia pikul tugas lebih besar itu pengakuan daripada Takiyuddin selepas PAS menangi pilihan raya kewangan. Adakah dengan pengakuan daripada Takiyuddin ini adalah signal atau isyarat bahawa PAS akan mengambil alih teraju kepimpinan pembangkang. Ditambah pula sekarang ini parti bersatu kelihatan amat lemah dan parti bersatu juga dalam keadaan terpincang. Selain daripada itu, kalau dilihat pun secara logik, aktiviti PAS adalah parti yang paling banyak kerusi yang berada dalam Perikatan Nasional. Jadi, adalah tidak mustahil untuk PAS merampas kedudukan, penguasaan, atau menjadi abang long di dalam uh, uh, parti pembangkang tersebut. Kemenangan Ahmad Samsuri Mokhtar di kerusi Parlimen Kemaman semalam. menurut PAS menunjukkan mesej yang lebih sekadar perolehan undi yang semakin besar. Pada pandangan PAS, kejayaan mengekalkan kerusi tersebut menunjukkan parti itu sudah bersedia memainkan peranan yang lebih besar di peringkat kebangsaan. PAS bersedia untuk memikul tanggung jawab yang lebih besar di peringkat nasional apabila keadaan menghendaki sedemikian susulan kegagalan berterusan Putrajaya memastikan rakyat dan negara terlindung daripada kesan negatif tindak tanduk kerajaan sendiri maupun perkembangan yang berlaku di dunia luas kata Satyasa Agung Parti itu Takiuddin Hasan. Semalam Ahmad Samsuri memenangi pilihan raya kecil PRK Kemaman dengan menepikan pencabar Raja Muhammad Afandi, Raja Muhammad Nur dari Barisan Nasional. Ahmad Samsuri yang merupakan Naib Presiden PAS dan Menteri Besar Terengganu, manakala lawannya itu bekas Panglima Angkatan Tentera Malaysia. Kedua-dua mereka dijarakkan dengan perbezaan undi sebanyak 37,220 uh, undi, manakala Ahmad Samsuri mengambil, uh, memperoleh 34,998 undi. Saudara-saudara sekalian, Um, PAS pernah menjadi kerajaan selama kira-kira 33 bulan melalui kerjasama parti itu dengan Bersatu dan Barisan Nasional pada tahun 2020 dalam peristiwa yang sering dinamakan sebagai langkah syaratun ia menyaksikan Presiden Bersatu merangkap pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri sebelum digantikan naib Presiden AMNO Ismail Sabri Yaakob kemudiannya. Bagaimanapun peralihan kerajaan itu berlangsung di luar dari pilihan raya. Takiuddin berkata PAS tetap komited dengan dasar politik matang, bermaruah dan demokratik. Beberapa komen daripada naz uh, netizen di ruangan Malaysia kini ialah Brown Falcon kata sudah-sudahlah menangkat kampung sendiri sahaja, cakap besar sahaja kata beliau. Mujahid pula kata letaklah uh, siapapun calon walaupun itu mungkin lembu katanya sebagai calon di kawasan PAS Kawasan itu tetap akan menang juga kerana itu adalah kubu kuat PAS kata Mujahid. Tok Mudim kata masa tebuk atap dulu pun tanggungjawab besar juga. Tapi hasilnya kerajaan gagal. Dulu tak bersedia ke kata Tok Mudim. Citizen of Malaysia kata jaguh kampung menjerit sampai ke bandar. Semivelu kata Bidin Tompok Pago dengar dengar okey bersiap sedia untuk terajang keluar dari menjadi ketua pembangkang dan seterusnya jadi timbalan kepada PAS bersatu dah tak relevan lagi kata semi value AKJ pula mengat mengatakan angkat bakul sendiri kalau menang besar di Sarawak bolehlah kata rakyat dah mula terima PAS takat menang di Kelantan Terengganu tak ada yang luar biasa pun kata AKJ World of Peace kata tugas besar tapi tak penting. Tugas penting ialah memulihkan ekonomi. Besar tak besar ke itu tak mustahak kata beliau. Kawak pula kata tergelak aku nak pikul tanggungjawab di peringkat nasional. Ha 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 kata beliau. Nak urus negeri-negeri pun terlentang. Jangan angkuh dan cakap besar kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.